Okay, eh, sahabat uh, dekat sini saya bukan nak membantah argumen beliau ni lah beberapa data ni dia kurang tepat kat sini saya betulkan sedikit saja, tak banyak sedikit saja. dia bukan apa sahabat-sahabat eh? pasal uh, video ni dia lama tau melekat dekat uh, platform youtube ni ataupun tak kisahlah mana-mana platform ataupun kita kongsi uh, data yang kurang tepat itu jadi bila orang mencari info-info ataupun data-data sebagai kajian untuk generasi kehadapannya nanti akan melekat lama dekat platform youtube di facebook di tiktok dan sebagainya dia akan jadi satu rujukan yang tepat. Kenapa? Nanti dia akun data-data ni sangat penting. Dia membantu kita juga sebenarnya. Saya disclaimer uh, beliau adalah orang yang saya sangat hormati sebenarnya dan dia banyak membantu masyarakat di Sarawak ini uh, jika ada serangan buaya beliau ni akan datang untuk menangani ataupun cuba menangkap buaya yang membahaga di kawasan tersebut. Kita balik ke pelajaran kita untuk pengenalan kepada reptilia ini iaitu ular. Jadi uh, menurut uh, dia tadi, ular ni kalau bersaling kulit, dia mengejar sebenarnya, tidak sebenarnya sahabat untuk pengetahuan sahabat di dunia ni, terdapat kira-kira 3,900 ataupun ke-4,000 spesies ular yang ada di dunia lah telah dikenal pasti, kecuali di Kutub Utara dengan Kutub Selatan, dekat sana tak ada ular lah tapi di kawasan belahan dunia yang lain, ada so kenapa jumlah spesies itu uh, menjadi 4,000? sebab sebelum ni 3,900 ini adalah disebabkan para ilmiah telah menemui beberapa spesies lagi dan telah direkodkan. Ini adalah beberapa spesies yang telah ditemui lah Uh, tapi saya sebutkan tiga spesies ni saja. Dia ada lima sebenarnya, tapi cukup tiga saja. Yang pertama adalah Hyssicopus Indonesiensis. Ini adalah ular air ha, dan ditemui di Sulawesi. Yang kedua adalah Opis Jekensi, iaitu jenis berbisa dan ditemui di negara China. Yang ketiga adalah Dendrolapis Atra. Jadi untuk pengenalan kepada spesies spesies baru ni. Cukup setakat itu saja. Kalau saya cakap pun bukan sahabat-sahabat uh, tahu pun dan uh, spesies kita yang ada dekat Malaysia ni pun kita susah nak hafal lagi. Itu pun ada juga dengan nama panggilan-panggilan yang mengarut yang doktor sendiri pun tak tahu. Itu bahayanya kalau sahabat-sahabat uh, memberi uh, nama ular dengan uh, nama spesifik yang masyarakat kita panggil. Lebih-lebih di Sarawak ni lah ular belalang dan sebagainya dan uh, pentingnya untuk sahabat tahu nama dia tu yang ilmiah yang betul-betul yang telah dipubliskan uh, contohnya ular king cobra pentingnya sahabat-sahabat untuk mengenali ataupun cuba ingat nama spesies sebab yang paling familiar pun ular katam belang, ular katam tebu, uh, tedung sela ataupun king cobra jadi untuk 725 daripadanya lagi adalah daripada jenis yang berbisa termasuk yang berbisa menengah lah yang lemah punya venom lah Kemudian untuk pecahan daripada 725 tu tadi, jenis ular tu pula dia ada 250 lagi. Pecahan daripada 725 tu. Jadi 250 lagi adalah daripada jenis yang berbisa yang sangat mematikan dengan sekali gigitan. Ular ni dia bukan mematuk lah. Contoh burung dia mematuk macam tu kan. Sebenarnya ular ni dia menggigit. Dia bukan mematuk lah. Kalau mematuk ni ayam dengan burung. Kalau sahabat di Semanjung lah setakat ni, belum pernah ada lagi nama yang yang digelar ataupun dipanggil-panggil lah itu yang bagusnya untuk di Sarawak ni sebenarnya banyaklah nama yang dipanggil contohnya ular engkudu ular belalang mungkin familiar doktor biasa dengar kan lepas tu ular apa lagi ular emparu dah macam-macam lagi nama panggilan itu kalau kita hafal nama ular tu selain daripada nama yang terdapat di dalam buku-buku yang telah direkodkan kita panggil ular dengan nama yang ialah nama tempatan kan bagi masyarakat ataupun etnik-etnik etnik yang terdapat di situ So kalau kita cakap ular parut ni doktor bukan tahu Pentingnya kita untuk menghafal nama ular tu Apa yang telah direkodkan, yang telah dicatatkan Supaya doktor uh, boleh memberi sakit tu dengan antivenom yang uh, betul lah Jadi kadang-kadang hospital ni bukan semua ada antivenom ni sebenarnya sahabat Sekarang ni bila kita masuk ke abad 21 ni Kita dah modern sikit Dan kita pun kurang membaca Kadang-kadang aplikasi Contoh macam Cici ni pun <laughs> Aplikasi Cici tu kan Kalau kita type dekat situ Kadang-kadang saya tengok dia memberi uh, fakta ataupun data-data yang kurang tepat juga sebenarnya. Contoh tadi saya buka uh, ular emparuk. Ular emparuk tu, dia ada spesies ular tu yang tak ada sangkut-paut dengan dia sebenarnya. So, senang cerita uh, aplikasi Cici ni kalau kita nak identify ular dengan nama uh, panggilan uh, bagi etnik yang terdapat di negara kita ni, tidak terdapat dalam aplikasi Cici itulah. Jadi, pentingnya sahabat-sahabat ambil yang fizikal, uh, yang fizikal dan kita buka di situ ada gambar di situ ada nama dia di situ ada bisa-bisa uh, mana satu yang berbisa mana satu yang tidak Ah, ha, yang tu paling uh, relate paling bagus untuk kita uh, jadikan sebagai rujukan lah. Jadi senang cerita untuk aplikasi Cici ni kalau kita nak mengidentifikasi uh, spesies-spesies yang berbisa ni dengan nama yang tidak terdapat dalam data dia tu dia takkan boleh detect lah jadi cici, cici ni bagus sebenarnya kalau kita nak belajar matematik pasti inggeris, sejarah dan sebagainya dia bagus saya bukan kata cici ni tak bagus bagus cici ni sebenarnya jadi bila mangsa ada yang nak digigit oleh ular, -ular ni jadi doktor lagilah pening nak rawat mangsa tu macam mana sebab kita tak uh, tahu nama dia yang terdapat di dalam buku ataupun mengikut data-data jadi macam saya sebut tadi dari dari segi buku yang kita baca itu pentingnya lah contoh so, kalau kita nak cari contoh ular tu kita tengok dia warna merah kuning tapi kita tak tahu nama dia kita buka lah google tu macam mana pun memang kita tak akan jumpa memang dia ada, data tu ada dalam sistem itu tapi kalau dengan nama yang mengarut begitu memang kita tak akan jumpa lah so jenuh kita nak cari sebenarnya jadi untuk antivenom ataupun penawar yang ada pun bukan sesuai dengan mana-mana spesies ular lah jadi hospital pun bukan semua yang ada antivenom spesies ular yang berbisa ni jadi apa metode hospital ni kalau ada mangsa yang digigit oleh ular ni jadi kalau hospital ni dia tak ada misal kata dia tak ada antivenom kan Mangsa biasanya akan dipantau selama 24 jam lah. Jadi biasa mangsa akan diberikan ubat tahan sakit, anti tetanus dan rawatan tambahan. Nah, itu saja metod uh, daripada pihak hospital. Tapi kalau ada antivenom lagi baguslah. Pertama sekali doktor akan tanya ular apa yang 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 menggigit mangsa. Kalau nasib doktor tu tahu nama panggilan ataupun nama tempatan contoh macam ular belalang tu paling familiar dekat sinilah. Tapi kadang-kadang Ular tedung selar pun uh, ular belalang juga, ular spitting cobra pun uh, ular belalang juga. Itu masalahnya. Asalkan yang berbentuk macam ni, ular tedung ni kan, semua dipanggil ular belalang. Tapi antivenom ni dia ada antivenom dia yang tertentu bukan semua boleh digunakan. So sahabat-sahabat kena fahamlah apa yang saya uh, cuba sampaikan ni sebenarnya. Dan hadam dan kalau boleh, buat sedikit kajian. Jangan semua ular yang berbentuk, yang buka hut macam ni, kita panggil sebagai ular belalang. Lebih-lebih lagi macam kai iban lah. So, ular seperti king cobra pun ular belalang. Tendok selah pun, ataupun king cobra pun dipanggil sebagai ular belalang juga. Pentingnya, sahabat-sahabat, cuba untuk belajar dengan lebih dalam. Tak minat? Belajar sikit. Saya tahu ramai penduduk-penduduk dekat sini yang masih lagi mencari rezeki dekat utang-utang sana dan juga di sungai-sungai. Sungai macam biasa, buaya. Jadi kalau kita sebut pasal ular mengejar kita ni sebenarnya, tak ada faedah pun dia nak hadap kita sebenarnya. Baik dia lari. Ular ni dia bukan semua atas pokok. Ha, itu lagi satu info ataupun perkongsian yang saya nak kongsikan. Dia ada jenis arboreal. Arboreal ni adalah ular pohon yang tinggal dekat atas pokok lah. Itu kita panggil sebagai ular arboreal. Ada juga beberapa spesies lah. Ha. Contohnya kita ambil cobra ha, yang ada di atas pokok tapi dia bukan arboreal sebenarnya dia tinggal di bawah tanah memang 100% 95% dia memang tinggal dekat tanah kalau dia naik kalau kita jumpa ular kobra ni ataupun Iban cakap ular belalang lah dia nak panggil ular belalang sangat kadang-kadang tiba-tiba -kadang, uh, kita jumpa ular belalang ataupun kobra dekat atas pohon ni sebab dia cuba memburu ataupun cuba mendapatkan mangsa dia dekat atas tu memang dia boleh memanjat tetapi dia bukan 24 jam dia kalau ke hutan saya paling risau ular kapak sebab ular kapak adalah salah satu ular yang tak pandai lari kalau kita dah dekat dengan dia. Tambah-tambah dengan warna penyamaran dia tu ketika dikemoflas ataupun berkemoflase kata Indonesia, memang kita tak akan perasan dia. Tambah-tambah ular cololasmarodostoma ataupun malayan viper ataupun ular kapak bodoh. Warna dia seakan-akan dan mirip dengan daun kering tu. Dan paling risau ketika kita jalan di kawasan dedaunan yang kering yang jatuh di atas tanah itu, kita tak perasan dia berada dekat situ. Jadi spesies viper ni, dia adalah spesies yang tak pandai nak lari. Saya paling risau. Jadi begitu juga kalau saya meredah hutan, saya paling risau kita bila kita pegang-pegang dahan ketika kita hiking dan sebagainya, aa, dia ada dekat situ. Itu ular kapak yang tinggal dekat pohon. Walaupun nama dia bodoh kat belakang, eh, ular kapak bodoh, aa, takut kita yang jadi bodoh yang Sarawak tak perlu risau sebab spesies ini tak ada dekat Sarawak tak tahulah mungkin tiba-tiba kita jumpa ular tanah ni, ular kapak tanah ni boleh jadi dia adalah spesies invasif yang orang pelihara, dia tak nak pelihara, dia lepaskan saya rasa sekadar ini saja video kita, perkongsian kita saya takut video jadi panjang, jadi kalau jadi panjang-panjang pun juga. bukan semua orang suka tengok video yang panjang-panjang kan